Untuk pengetahuan kita bersama, keuntungan di Indonesia tidak dibawa pulang ke Malaysia. Pak Haji ulangi perkataan ini sekali lagi. Bisnes yang diadakan di Indonesia untuk pembangunan seluruh Indonesia 100%. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi Pak Haji bersama dengan Bapak Ibu sekalian. Tapi kali ini membicarakan tentang Radiku. Radiku ini adalah kopi herba. 7 herba yang digunakan. Cumanya apa istimewanya kepada kopi Radiku ini? Yang pertama, kita lihat di sudut ekonomi. Bagaimana Radiku ini membantu ekonomi. Salah satu daripada kehilangan wang poket kita, dari saku kita, wang rumah kita, ialah kerana terganggunya kesihatan. Maka dengan kita sakit, kita ke rumah sakit dan kita terpaksa berbelanja dengan jumlah perbelanjaan yang besar kerana kesakitan tersebut. Jadi dengan pengambilan Radiku ini, mudah-mudahan kita jadi lupa. Lupa apa? Lupa pada tarikh kapankah waktu terakhir kita ke rumah sakit. Kerana sepanjang hidup kita dengan izin Allah, Allah bagikan kesihatan. Kerana apa? Kerana kopi Radiku ini meningkatkan sistem immunity. Jadi ini yang Pak Haji sebutkan di sudut ekonomi. Bagaimana Radiku ini membantu ekonomi rumah tangga. Supaya jangan wang itu banyak keluar. Ya, kerana wang-wang perawatan. Yang kedua, kopi Radiku ini memberikan ekonomi di rumah tangga apabila kita jadikan dia sebagai bisnes. Barang yang baik, kenapa harus disimpan? Kenapa harus disorokkan? Barang yang baik ini harus dicerita kepada orang ramai. Sesudah kita sendiri mengamalkannya, kita sendiri yang memakannya, baru kita cerita kepada orang lain. Kalau kita sendiri tidak mengamalkannya, kita tak boleh cerita. Sebab itulah, tidak bolehlah kalau kita sendiri kita tak minum, kita cerita pada orang, suruh orang minum. Tidak boleh. Ya, kaedahnya begitu. Kita kena gunakan dulu. Keluarga kita guna dulu. Kemudian baru masyarakat kita guna dulu. Baik. Apabila kita gunakan ini, maka dia akan menjadi magnet. Magnet rezeki. Orang cakap hari ini tentang magnet rezeki. Dia jadi magnet untuk orang lain juga untuk mencuba. Apabila kita bercakap kepada orang, saya telah mencobanya, keluarga saya telah coba, anak-anak saya juga telah mengambilnya, maka dengan sendiri dia jadi magnet untuk menarik orang untuk mencuba. Jadi cuba kita lihat betapa besarnya pasaran kopi di Indonesia. Kita tengok bagaimana PT-PT yang besar mendapat 18 trilion jualan kopi saja di Indonesia. Tak kiralah jenis apa kopinya. Tetapi, kenapa kita hanya untuk kita melihat saja pasar yang besar ini? Mungkin kita menjadi orang yang mengambil kopi pada setiap hari. Tetapi yang kita ambil tak memulangkan kembali wangnya kepada diri kita. Jadi oleh sebab itu, faktor ketiga yang Pak Haji nak sebut begini, sambil kita berbelanja, sambil kita minum, pada ketika itu juga kita membuat pendapatan daripada apa yang kita minum. Jadi satu konsep yang sangat mudah. Satu konsep yang mudah difahami, bahawa jangan selama-lamanya kita jadi pengguna. Kalau kita ingin untuk jadi besar, kalau kita ingin untuk berjaya, kita bukan hanya sekadar jadi pengguna, tapi kita juga membuat jualan kepada orang lain. Jangan malu untuk cerita produk yang halal untuk kita semua. Apatah lagi bahawa di Indonesia ini sangat kurang sekali kopi dihasilkan oleh umat Islam. Sangat-sangat kurang. Apatah lagi dalam umat Islam yang ramai, pesantren yang banyak, santri-santri kita yang juta-juta, petani-petani kita yang juta. Tetapi kenapa kita hanya jadi pengguna, sedangkan industri tidak kita lihat, industri yang dihasilkan oleh umat ini, umat Nabi Muhammad SAW. Jadi oleh sebab itu, maka Pak Haji menyeru di sini, kita ubah, kita jadikan. Kalau kita tak boleh membuka industri kerana tidak ada modal, maka mari berniaga bersama perniagaan Pak Haji ini, bersama perniagaan kita.
perniagaan HPAC, HPA International Center, insya-Allah. Yang terakhir cukuplah. Banyak sebenarnya hujah-hujah yang boleh Pak Haji berikan, tapi yang terakhir cukuplah. Baik, pada tahun ini 2020 akan menyaksikan dengan izin Allah, selepas saja pada bulan Ramadan, masuk saja pada bulan Syawal, kita akan mulai interview untuk pelajar baru di pesantren HPAC di Merapi, Yogyakarta. Tahun ini kita menyasarkan, kalau Bapak Ibu sedang pergi lihat di sana, kita telah menyiapkan asrama 2 tingkat untuk persiapan 1,000 orang santri gratis. Hari ini Pak Haji tunjukkan kepada mereka yang hadir ke program pada malam ini bahawa siapa sebenarnya yang memberi makan kepada santri-santri ini. Satu hari 300 orang diberi makan gratis. Tahun 2020 ini satu hari diberi makan 1,000 orang. Siapa yang memberi makan kepada 1,000 orang itu dengan izin Allah? Ya, sudah tentu yang memberi makan itu ialah mereka-mereka yang bersama dengan HPA. Alangkah indahnya kebersamaan ini. Samping kita mendapat wang pendapatan, di samping kita dapat sebuah kesihatan daripada produk yang halal, di samping itu kita melakukan amal ibadah. Ingat ucapan Pak Haji selalu sebut, sama tajamnya pedang Saidina Ali dengan harta Khadijah. Sama kuatnya untuk dakwah. Jadi mari bersama kita tebus kembali apa-apa juga kesalahan, apa-apa juga khilaf yang ada pada diri kita, dengan kita memperbanyakkan infak di jalan Allah. Inilah dia perjuangan kita. Pak Haji niatkan, Pak Haji doakan, ya Allah, kalau adalah amal kebaikan di Yogyakarta, HPAC Merapi ini ada kebaikan karena cinta kepadamu, cinta kepada Rasul, yang dibacakan ayatmu, maka sampaikanlah ganjaran pahala kepada semua mereka yang bersama-sama dengan perjuangan ini. Untuk pengetahuan kita bersama, keuntungan di Indonesia tidak dibawa pulang ke Malaysia. Pak Haji ulangi perkataan ini sekali lagi. Bisnes yang diadakan di Indonesia untuk pembangunan seluruh Indonesia 100%. Bukan 99,9%, bukan 100%. InsyaAllah kita akan memulakan pembangunan di Aceh pula, di Gunung Salak, untuk pesantren yang kedua yang bakal mengisi 1,000 orang santri pada tahun 2021, insya-Allah. Terima kasih semua atas kebersamaan ini. Pak Haji ucapkan salam sukses dari Pak Haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.